Berapa kalori agak you kalau minuman air kelapa muda hijau? Okey, jawapannya cepat. 50 kalori. Tapi kalau kita masuk isi banyak, tambah lagi 50 kalori. Namun dua-duanya sekali kalau dengan isi dengan semuanya air, lebih kurang 100 kalori sahaja. So no problem. Manfaatnya nombor satu ialah untuk dapatkan banyak nutrien dan elektrolit. Potasium, magnesium, kalsium, vitamin C, ada serat dan sebagainya. Nombor dua ialah untuk pencernaan, untuk digestion kita. Very good. Kurang sembelit. Nombor tiga, dehydration. Lawan dehydration. Nombor tiga, nombor empat, blood pressure boleh turun. Diabetes boleh kontrol. Weight, berat badan boleh menurun juga. Ada masalah keracunan makanan atau diarrhea dan sebagainya, boleh detox. Dan ada antioksida, boleh lawan kanser lagi. Masya Allah. Lepas tu kena jaga bahagian stone, kidney stone pun bagus untuk jaga ginjal. Dan jantung, one of the best.